You're listening to KO City Pirate Radio. I'm your DJ, and I'll be playing all the hits of yesterday, today, and tomorrow. Turn on, tune in, and knock out. Apa ah, timaku skin gili-gili. Ini semua orang lama. Team KO. Round 1. Knock out more opponents than the other team to win. Abi. Pau, né? Gold team takes the lead. Double KO. Bab power ke sudah isi aku dah lama. Kena main adik tu nak, kau kena on video tu. Tak nampak. Alah bodoh betul. Kau nak jual? Yeay, menang. Tak lagi. Mabi, lepas aku beli Xbox itu ada pula kat Melaka lepas tengah. Lepas tu dulu Nintendo Melaka nganjing-nganjing aku. Biasa dah tu. Lepas kita beli mesti ada yang murah tu. Seram. Time tak beli ni kau banyak eh, 7,500, 800. Dan aku nak beli memang tak jumpa. Eh rapi. Belakang aku ada orang.
Babi. Saya baru dapat tangkap. Saya kebaling. Anjay tu. Babi. Kimak bau shit. I love him, dude. I'm good. King, you know what? I'm good. Thank you.